不注定 love you, I'm not bad, let's I love you.Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Akil Zulkifli telah memenangi anugerah YouTuber popular untuk ABPBH 34. Akil Zulkifli menerusi perkongsian di Facebooknya berkata, Alhamdulillah, macam tak percaya Akil dapat anugerah YouTuber popular untuk ABPBH 34. Akil nak ucapkan terima kasih kepada semua yang dah mengundi Akil, yang banyak kali mengundi setiap hari untuk pastikan Akil menang. Tak sia-sialah Akil buat video setiap hari dekat YouTube channel Akil Zulkifli dan Akil Zulkifli Gaming. Selain Akil Zulkifli, beberapa calon telah pun dicalonkan, antaranya nama-nama popular seperti Azfar Hari, Baby Shima, Alif Irfan, Bila Khan, Syahmi Sazmi dan Ustadz Ebet Liu. Akil Zulkifli mempunyai 1.3 juta subscriber di YouTube. Di TikTok, dia mempunyai pengikut 1.2 juta. Di Instagram pula, Akil mempunyai 1.3 juta pengikut. Akil Zulkifli memulakan saluran YouTube-nya pada September 2015, namun dia mulai aktif menghasilkan konten sejak tempoh Perintah Kawalan PKP 1.0 pada tahun yang lalu. Dan siapa menyangka ia terus mendapat sambutan daripada penonton. Dalam tempoh yang singkat, YouTuber berusia 25 tahun ini telah berjaya mempunyai 1.3 juta subscriber dalam masa lebih kurang 1 tahun sahaja. Akil juga telah menerima Silver Play Button dan Gold Play Button dari YouTube. Penghargaan Silver Play Button dan Gold Play Button sememangnya menjadi idaman semua para content creator di YouTube. Jom kita tengok apa komen warganet. Alhamdulillah, tahniah Akil, semoga terus maju jaya. Alhamdulillah, syukur, tahniah Akil, semalam baru bawa anak makan kondok di kedai Akil. Alhamdulillah, tahniah Akil, semoga terus berjaya dunia akhirat. Lah, ini ke Akil? Maaf, pakcik baru tahu. Patutlah anak-anak pakcik sebut nak pergi jumpa Akil. Ingatkan power dia. Risau pula pakcik ni. Hahaha. Kesimpulan saya, wow, hebat Akil Zulkifli. Syamblok ucapkan tahniah dan selamat maju jaya selalu. Semoga kejayaan anda menjadi inspirasi kepada para YouTuber lain di Malaysia. Jadi, bagaimana dengan komen anda? Terima kasih menonton.